السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب Sadaqallahul Azim Terima kasih kepada Ustaz selaku pengacara majlis Yang saya hormati Ustaz Zuhair Dari Kuala Lumpur Guru-guru, matin, pegawai-pegawai Tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan dirahmati Diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan Dalam Majlis kita ni macam-macam tuan-tuan Pakaian Yang kita datang malam ni Bukan kata tengok pada pakaian je Tengok jenis songkok kopiah pun macam-macam Abang Haji kita ni yang sibuk cari whatsapp ni nampak lain pula Piahnya tepi putih tengah-tengah merah Saya pula songkoknya hitam Abang kita pula kopiahnya putih Macam-macam Belum tengok pada baju lagi Saya ni baju Batik Ustaz Zuhair baju Melayu Abang Haji jubah Pelajar tahfiz jubah putih hijau Kak Leha pula Telekong Khadijah Jalan dah Sabariah Semuanya ada belakang Macam-macam Yang kita pakai Tengok di luar ni pula macam-macam jenis kenderaan yang kita datang. Ada yang naik sikal, ada yang naik motor, ada yang naik Y3 suku. Ada yang naik kereta, ada yang naik van, yang jalan kaki. Macam-macam tuan-tuan. Ya Allah Ta'ala jadikan pada kita. Persoalannya. Allah tengok yang mana? Allah tengok yang mana tuan-tuan? Adakah Allah tengok saya yang duduk di atas ni? Ataupun Allah tengok kita yang duduk di hadapan? Atau Allah tengok kita yang duduk di belakang? Allah tengok atas sebab apa? Janggut panjang ke? Ekok serban panjang kah? Jubah panjang ke yang Allah tengok kita ni? Yang ini yang kita kena ingat tuan-tuan. Yang membezakan antara kita ni ialah iman. Hak lain-lain tu sama ya. Sama belakang yang dilihat kepada amalan kita iman dan amal yang akhirnya membentuk ketakwaan kepada kita yang akhirnya membentuk ikna akramakum indallahi atqakum yang paling mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa di kalangan kamu yang paling bertakwa takwa itu datang daripada mana yang ini yang Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran Banyaknya ciri-ciri orang yang bertakwa Allah Ta'ala sebut dalam Quran Wasari'u ila maghfiratim min rabbikum Wa jannatin ardu hassamawatu wal ad'u'iddat lil muttaqin Bersegeralah kamu minta ampun pada Allah Allah Ta'ala sediakan syurga pada kamu seluah langit dan bumi Disediakan kepada orang yang bertakwa Allah Ta'ala kata cepat-cepat minta ampun pada Allah sebab Allah sediakan syurga seluas langit dan bumi tuan-tuan tengok dalam dewan kita dalam masjid kita ni tuan-tuan hak mai lambat duduk luar kak leha mai lambat duduk luar awak tak boleh masuk penuh lah duduk cangok-cangok kepala duk tengok taman ala kosong lagi. Tak ada lah. Nak kosong duk sebelah saya. Kosong lah. Tapi perkataan macam tu takkan ada di hari kiamat. Di hari kiamat tak ada malaikat duk depan pintu syurga. Minta maaf. Syurga penuh. Minta maaf lah. Lambat. Luar Minta maaf. Dialog tu tak ada di hari kiamat jenuh merayu mak cik tu bagilah satu tempat ayam malaikat orang mak cik mejo ni merau eh. malaikat kata arau tak arau lambat luang ha? lah, lah satu takkan tak leh kot mak cik nampak ada hak last sekali tu punggung dia betul-betul tang pintu syurga mak cik eh. kalau mak cik nak sumbat tang mana dialog ni tak ada mak cik sebab Allah kata syurga ni seluah langit dan bumi siapa pun boleh masuk melainkan orang yang tak mau subhanallah masuk pi malaikat yang tak mau siapa dia yang Allah sediakan syurga orang yang bertakwa siapa orang yang bertakwa allazina yunfiquna fis-sara wal-dara al ghaiz wal-afina 'anin-nas wallahu yuhibbul muhsinin yang pertama orang yang menafkahkan hartanya ketika dia senang, ketika dia susah, orang yang menahan marah di dalam hatinya dan orang-orang yang memaafkan orang lain dan Allah Taala suka kepada orang yang berbuat kebajikan. Lima ciri ini Allah Taala sebut sebagai ciri orang bertakwa. Pertama, orang yang menafkahkan hartanya waktu dia senang Waktu senang dia nafkahkan harta dia Waktu dia sihat dia nafkahkan harta dia Infak pada jalan Allah Waktu dia suka anak dapat PT3 9A Sedekah Nikah baru pula, Dia umur 74 pergi nikah dengan anak darah 17 17 hari 17 malam Buat kenuri Dia seronok silakan ada yang buat kenduri sebab dapat aura yang ke-19 di Mekah. Masya-Allah, Subhanallah. Buat bila kenduri hang tengah suka. Waktu itulah dia infak buat masjid, buat surau, apa pun buat tahfiz, buatlah dia. Yang kedua, orang yang menafkahkan harta dia ketika dia susah, darak. Tadi dia sedekah waktu dia senang. ...anak dapat piti tiga... ...anak baru lahir dapat cucu... ...oh seronoklah semelih kambing dia... ...bazir apa dapat cucu... ...seronok dia infak... ...sekarang kata Allah orang yang bertakwa itu ialah... ...orang yang menafkahkan harta dia ketika dia susah... ...ketika susah... ...sakit... ...duduk di hospital tu... ...orang main ziarah dia di hospital orang sedekah dekat dia. Salam-salam-salam dalam tapak tangan tu ada duit. Dia kata ni duit apa ni? Tak apalah, ni. buat ubat belanja ubat, tak apa, terima kasih, buah buah bantai. Asal orang sedekah, buah buah bantai. Orang dah balik, anak dia balik sampai. Dia tengok buah bantai mak ni. Duk kutik-kutik-kutik tu dia tebal tu sampul. Ni. Bagui, gak mak sakit ramai sedekah. Astagfirullahalazim. Jahat punya anak tuan ni. Kira-kira dapat 400 eh, mak hampir kat masjid tu pi sedekah. Dalam keadaan dia sakit pun dia boleh sedekah. Sifat orang bertakwa. Sifat orang bertakwa tak? Tadi saya sebut dia dapat cucu, dia buat kenuri. Pasal apa? Dia seronok mati Kak Leha, suami Kak Leha mati. Sedih ke suka? Mana ada suami mati Kak Leha seronok? Duk gelak. <laughs> Kenapa Kak Leha? Suami meninggal. <laughs> tu nama dia waya putih. Entah. Tak pun silap makan ubat. Dia mesti teriak. Sedih. Petang tu, Tok Imam pergi. Tok Imam pergi. Kata kami pun rasa sedih lah Arwah meninggal ya Allah Rasa hilang jemaah kita Kata, Tak apalah malam ni kami buat lah Baca doa sikit lah untuk dia ada masjid Terima kasih lah Tok Imam Weh. Kak Leha nak buat Kak Leha Uzzah Kak Leha umur berapa? 78 oh. Uzzah lagi tu no? Kak Leha makan nyonya benar Oh betul lepoh Balik tu imam Anak dia pun dia kata Din Ampi kedai saat Ampun ke nasi 40 bungkui Api sedekah kat masjid Malam ni dia buat Kenuri kat Pak Hang Baca doa Buatlah kenuri sedekah kat dia pun Dia baca doa kat Pak Hang Nampak Orang yang menafkahkan Harta dia Waktu dia susah Salah ke buat kenuri Kalau orang mati Itu dia lah dalil dia Kalau orang tanya Apa dalil dia tu menafkahkan harta dia waktu dia susah dalam susah pun teringat nak sedekah salah tang mana orang duk kata tak ada tak ada tak ada tu hang tang situ jelah apa waktu hang susah hang boleh sedekah pada orang waktu hang sendiri pun payah hang boleh bagi ke orang tu sifat orang bertakwa wal kazimin al ghaiz orang yang menahan marah dalam hati patut boleh marah dah sabar sabar yang keempat kata Allah memaafkan orang lain dan yang kelimanya orang yang berbuat kebaikan Allah Taala kata ku suka ni sifat orang bertakwa sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah yang membezakan kita benda ni Gelapkah, gelap ke cerah ke tak ada beza apa semua manusia belakang tak payahlah kita duk rasa mak cik ni tak mak cik lain lah. Mak cik ni rupa apa pun tak ada. Hampa lain hampa lawa. Lawa ke tak lawa Tuhan tak tengok mak cik. Hang lain lah hang cerah mak cik gelap duk gelap. Duk susah hati muka ni gelap. Tu yang pi market, supermarket duk cari. Duk gini tiap-tiap malam nak bagi cerah Tuhan bukan tengok cerah gelap Tuhan tengok hati hati kita niat kita sebab tu saya nak ajak pada tuan-tuan jom kita bersihkan hati kita perkemahkan iman kita bagi elok-elok tadi saya singgah Bukit Ayah ...duk nyimba dengan orang tua di Bukit Ayah. Dia kata hari Jemaat kemarin pukul 12.30 awal dia pergi semayang Jemaat. Tegak naik motor semayang Jemaat awal pula orang tua ni. Balik semayang Jemaat rasa hangat. Mandi-mandi-mandi, lepas mandi dua 2.30. Seminggu sebelum tu pula main semayang subuh ada Jemaat. Duk tunggu nak semayang subuh, elok orang komat dia rebah meninggal. Senangnya meninggal tuan-tuan. Senangnya meninggal subhanallah. Hak seorang belum semayang. Hak lepas semayang. Dua-dua hari Jumat belakang. Kita dengar dia pun seronok. Ni meninggal tengah menguap. Tak susah hati tuan-tuan. Menguap jenis tak tutup mulut. Bunyi ni lah. Ah, ah, tersangkut ni. Jenis tak tutup mulut. Dia tengah-tengah tu -tengah, luar. Eh. Tulang ni sangkut. Oh Ah. Oh, oh, oh. 6 jam tak boleh tutup meninggal tuan-tuan. Bayangkan kalau kita mati tak elok. Allah bukan nak tengok kereta hang besar mana, rumah hang besar mana, isteri hang berapa, anak hang kerja apa, anak hang dapat SPM grade berapa. Allah tak tengok Allah tengok iman dan amalan kamu. Yang ni yang kita kena takut tapi hari ni kita duk macam-macam satu mak dia telefon saya Dia kata ustaz anak dia dapat 4B 2C Habis tu soalan Ustaz boleh tolong lah asrama mana Boleh terima anak saya ustaz Tak tahu Nak dapat A pun susah Tambah 4B ni payah kau ya eh? Asrama biasa boleh eh? Hak ni telefon pula Anak dapat 2A 2B 2C Marah anak dia Tak dapat 6A UPSR Dapat 4B 2C dia punya duk marah ke anak dia. Orang dah kata dah baca buku, baca buku, hamil handphone. Lah. Mau bodoh ya, eh? 4B, dua si. Beli tiap daripada pagi, pergi ke maghrib. Lah lah suami tegok dah lah, mahu Wah, macam mana ha, duk marah dia pun dia dapat 4B, tak jadi tukar ni enam A dah. Abang tu dia. Belum masuk belah anak. Bukan aku masuk Kalau hang hamlete pun dia tak tahu mana nak pergi Tak boleh pergi mana Dah Yang tu bising pun saya hepa Dah lah dia dapat 4B, 2C Nak tulis apa dalam Facebook Oh sudah Entah. Orang nak tulis dalam Facebook 6A ke taniah, taniah, taniah tani, Tulis apa Dia tunjai kepala anak dia tahu tak 4B tu apa 4B tu bodoh, bangang, bahalu, bengap Semua ada kat hang Apa ah apa oh, punya teruk cuba tanya tok wan tok wan dah UPSA tak ada mana ada tok wan tak ada UPSA pi haji berapa kali haji tiga bendang berlong tak banyak ada 10 berlong rumah ada berapa biji tiga biji kereta kereta tiga biji eh maybe bi madan hmm, kereta kancih buruk tu pun ada tu kereta sorong sebuah Lepas tu kemarin pergi tempah kat farmasi tu wheelchair saya tu ada empat lah Oh sudah. Dalam tak ada UPSR pun Mekah tiga kali. Makcik oi, kak oi, rezeki bukan letak pada sijil. Kalau kamu orang yang bertakwa kepada Allah, wa may yataqilla yaj'al lahu makhraja. Allah bagi rezeki. Yang kita kena takut bukan tak lepas SPM, tak lepas UPSR. SR tak lepas PT3 yang kita kena takut tak lepas soalan muka nakir dalam kubur ini exam yang sebenarnya setakat tak lepas SPM sepah tuan-tuan di Afrika tak ada SPM hidup elok eh tak ada masalah apa apa tapi kalau tak lepas malaikat muka nakir punya exam hai hey, nak buat macam mana Kita kalau tak lepas SPM Nombor satu soalan pertama Tak boleh jawab Tak boleh jawab soalan pertama Susah Kita boleh skip soalan nombor dua Sagi soalan satu jawab balik Jawab hak nombor dua Muka nakir punya soalan Marabuka malaikat tanya Marabuka Marabuka So, soalan nombor so, dua Tuan-tuan ingat malaikat macam tu Sepak tak bisa Yang kita kena mempersiapkan Untuk exam yang itu Dan yang nak jawab kepada Benda-benda itu ialah iman Dan amal kita Yang tu tak nak Perkemahkan Iman tak nak dimantapkan Amal tak nak dimantapkan yang nak dimantapkan Benda yang tak membawa kepada akhirat Yang benda yang nak dibawa kepada akhirat Tak dimantapkan Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ni yang kita takut Ya Kadang-kadang kita ni Nak ikut sunnah Nabi bagus ya? Tapi baca tak ikut sunnah Nabi Macam mana Tajwid tu tak ikut sunnah Nabi Macam mana الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يدعو دبتي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين تمنى أيوة سلحة <سؤال مكرس و usability> <chủ> الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين هل يمشونها لا، هل بتيحها لا، وصا اسمع الله الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ينسالها يا الرحمن الرحيم، الرحمن العالمين، الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Batal semuanya Yang tu hak wajib kamu tak jaga Hak sunat kamu lebih-lebih pula Amalah hak nak dikira hak tu dulu Yang ni yang tuan-tuan yang kita kena pertingkatkan Amalan kita Semakin hari kita semakin hampir kepada exam. Yang orang lain tak boleh tolong. Hari ni kalau exam dalam dunia kalkulator boleh bawa? Exam dalam dunia ni siap bawa kalkulator nak kira. Boleh je bawa. Exam dalam dunia ni tuan-tuan boleh telefon kawan di rumah. Who wants to be a millionaire? Telefon kawan dia, mak. Siapakah presiden ketiga Amerika? Oi, boleh tanya soalan tu. Jalaluddin Hasan jadi juru ajara. Tapi kalau soalan dalam kubur nak tanya siapa? Man ikhwanuka? Man ikhwanuka? Malaikat cuba telefon ustaz. Tanya dia ustaz. Kalau rasa-rasa tak boleh jawab soalan dalam dunia, dia boleh ulang julai paper. Soalan muka nakir, Julai paper tak mana? Ingat boleh balik ya? Duk dalam kubur tu minta balik. Buat tuition pula. Tambah hujan pula. Maghrib balik mayat. Lepak duk terkushin. Tengok drama. Pukul tujuh. Suamiku sotong, isteri ku udang. Duk tengok. Suami keluar bilik ayak tengok-tengok laki duduk atas kusyen nyanda dengan pocong-pocong sekali. Lah, abang balik ah. Ya? Balik sat. Hujan lebat dengan penuh banjir dalam kubong. Dia bagi minta outing sat. Saya ingat ni asrama ke outing tuan. Yang ni yang kita takut sekarang tuan-tuan, iman kita ni sentiasa diuji, amalan tidak berkualiti. Tambah pula ada orang faham amalan itu Allah tak tengok pada jumlah. Allah tengok pada kualiti. Lagi huara tuan-tuan. Contoh dia apa? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah yang menciptakan mati, dialah yang menciptakan hidup supaya Allah Taala mengetahui di kalangan siapa di kalangan kamu siapa yang paling baik amalannya? Siapa yang paling baik amalannya? Ustaz tadi pula cakap, Ha tuan-tuan cuba tengoklah. Dia kata, siapa yang paling baik amalan? Allah tak kata, siapa yang paling banyak amalan? Allah nak tengok siapa hak terbaik, Bukan siapa hak paling banyak. Oh, dengar hak ni pula. Oh, hak baik tu. You know? Jadi kalau sedekah sering okeylah. Okay, Hang sering kira banyak ah, eh? aku sekupang ah. Eh? Oh sekupang bolehkah? Eh? Allah tengok siapa yang terbaik amalan dia. Bukankah dah bercanggah dengan surah Al-Ahzab ayat 21? Ayat 21 surah Al-Ahzab Allah Taala kata apa? Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Pada diri Rasulullah itu sesungguhnya ada contoh teladan yang baik. Kepada siapa? Orang yang mengharap kepada Allah Orang yang mengharap kepada Orang yang beriman kepada Allah Yang beriman pada hari akhirat Wazakarallaha kathira Orang yang sebut nama Allah sebanyak-banyaknya Bukankah Allah sebut sebanyak-banyaknya? Orang yang mengambil contoh Daripada Nabi Muhammad Ada tiga orang kata Allah Ta'ala Yang pertama Liman kana yarjullah Orang yang mengharap pada Allah, orang yang beriman pada Allah mengharap di hari kiamat dan orang yang sebut nama Allah sebanyak-banyaknya. Orang ini adalah orang yang beriman yang mengambil contoh daripada Nabi Muhammad. Bukankah Allah Taala sebut orang yang banyak menyebut nama Allah? Ataupun tuan-tuan boleh buka dalam surah Ali Imran ayat 191. Yang dikatakan manusia yang baik ni siapa dia? Orang yang banyak menyebut nama Allah qiyaman wa qu'u wa ala junubihim. Orang yang sebut nama Allah waktu dia berdiri, waktu dia duduk, waktu dia berbaring. Orang ini adalah orang yang bertakwa kepada Allah. Allaziina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'u wa ala junubihim. Duduk, bangun, tidur semua ingat pada Allah. Bukankah itu disebut banyak mengingati Allah? Jadi kalau ada orang cakap Allah tidak melihat kepada jumlah, Allah melihat siapa yang terbaik amalannya. Perbetulkan dia balik. Termasuk amalan yang baik ialah orang yang banyak mengingati Allah, yang banyak berzikir, yang banyak bersedekah, yang banyak membaca Quran, yang banyak memberikan kebaikan kepada orang lain. Janganlah disebut Allah tak tengok kualiti, Allah tak tengok kuantiti, Allah tengok kualiti. Tuan-tuan, kualiti itu termasuk di dalam kuantiti, kuantiti juga termasuk dalam kualiti. Jangan ajar orang, tuan-tuan, bagi sikit pun tak apa, Tuhan bukan tengok banyak sikit, Tuhan tengok kualiti. Salah tu, tuan. Orang yang banyak berzikir pada Allah itulah yang baik cuma jadikan zikir itu kualiti. Sak sak subhanallah, sak sak subhanallah. Kualiti subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sebab ada orang yang berzikir tak ada kualiti. Manala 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 lebay dolah. Ah tu sebab zikirlah macam tu. Datang lebih dolah pada rumah. Hang panggil aku kan nak doa. Tadi tu manala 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 tu apa? tu belum masuk hak duk la ilaha illallah laju la ilaha illallah la... luih kepala tok siap kena pekuk kepala baru berhenti Lah tak mau hang tak leh zikir lah elok ham boleh semayang, lah elok ke hang tak leh sembahyang elok elok banyak rakaat pun tak apa janji elok lagi bagus daripada sikit tapi tak elok atau sikit yang baik jadi di sini kadang-kadang pemahaman kita dengan ayat Al-Quran tu menjadikan kita ku cool Orang melakukan amalan dengan sebab ada orang cakap amalan sikit pun tak apa janji berkualiti alangkah baiknya amalan banyak dan berkualiti itu lagi bagus tuan-tuan tuan-tuan yang dirahmati Allah kita lancarkan dahulu kutipan dana untuk pengurusan matin jadi saya lancarkan tadi saya sebut dah jangan sebut seringgit pun tak apa janji berkualiti jangan tuan buhlah banyak sikit tuan-tuan. Sambil dia orang buat pelancaran ni, sambil itulah kita berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi diminta kepada petugas sila jalankan kutipan anda sekarang. Kuliah nak berjalan ni. Saya nak balik Johor, ni tuan-tuan Baik, kita sama-sama berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صلاه الله سلام الله على طه رسول الله صلاه الله سلام الله على يس حبيب الله صلاه الله سلام الله على يس حبيب الله صلاه الله سلام الله على طه رسول الله صلاه الله سلام الله على يس حبيب الله صلاة الله سلام الله على يس حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله بيت أنت الله cabaran kepada iman pula akan sentiasa diuji. Allah Taala akan tes kita ahsiban nasu ayyitraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun. Apa kamu menyangka kamu akan dibiarkan hanya kamu bercakap aku beriman kepada Allah. Sedangkan kamu belum diuji lagi. Subhanallah tuan-tuan ujian keimanan dia test kita. Hari ini macam-macam. Kalau dulu ujian keimanan setakat Rasul Melayu ya. Di Selangor dulu ada orang Melayu mengaku dia menjadi nabi orang Melayu. Dia kata Nabi Muhammad nabi untuk Arab, saya untuk orang Melayu. Indonesia sekali dia kata. Dia bawa Indonesia apa juga. baik orang Indonesia tak claim tuan-tuan. Dia kata dia nabi untuk orang Melayu wartawan tanya dia bila masa Tuhan lantik kamu dia kata kamu baca tak surah Yasin baca tak jumpa ayat tu ayat apa Yasin demi Al-Quran yang penuh dengan hikmah sesungguhnya kamu yang diutuskan daripada kalangan rasul-rasul itulah ayat Allah melantik saya inna kala minal mursalin kata dia saya ni Allah lantik oh gitu pula Gitu pula. Bayangkan tuan-tuan pengikut-pengikut dia pula kata, kami kita orang ada nabi, engkau orang nabi engkau orang mana? Dia tanya kita macam tu pula. Engkau orang nabi engkau orang Muhammad mana nak tengok? Mana mana tak ada. Kita orang ada nabi kita tu kat dalam kita dia. Hai mak cik ni terlepas ke silap makan ubat ke apa tuan Itu ujian. Ujian. Tuan-tuan belum lagi diuji tak tahulah Kita duk geleng kepala lah Apa dok macam ni jadi Nabi apa Tak kena lagi Tak kena Berapa ramai tuan-tuan yang pergi mengaku orang tu jadi Nabi Orang ni jadi Nabi sebab apa? Anak dia sakit Anak dia sakit tuan-tuan pergi minta dia, dia ludah anak tu Turis boleh jalan mudah lah punya percaya oh, dia ni wali ke apa, -apa. daripada wali nak jadi nabi dah sekarang Allah Taala nak test tu belum dajal datang lagi tuan-tuan setakat nabi palsu datang tu pun ayah pin bin ayah pan datang tu pun ramai hak, hak terikut dah belum dajal lagi bayangkan dajal datang tuan-tuan nak hujan bagi hujan tak mau aku bagi kemarau ke hang nak belah hang terbelah dua aku cantum balik boleh jalan Hang nak senang aku bagi senang. Hang lawan aku susah. Berapa ramai hak ikut dajal. Belum dajal datang tuan-tuan dah kalah dah. Kalah dengan apa? Kalah dengan selimut. Subuh tak leh bangun. Tak sedang lah. Macam mana? Tak sedang. Macam mana? Ustaz pekak lah. Tak lah macam mana tak sedap macam mana? tak sedap faham tak sedap tak ada satu benda yang boleh bagi abang sedap abang isteri abang ada handphone abang ada handphone anak abang ada handphone anak abang lima orang lima lima ada handphone takkan tujuh orang dalam rumah tak boleh set pukul lima bangun abang nak cakap tak sedap eh? jam loceng ada berapa ada lapan takkan abang tak boleh set pukul lima pagi bangun kalah dengan selimut, kalah dengan tilam, kalah dengan ekon. Tak boleh subuh. Bayangkan kalau dajal mari. Tang situ je tuan-tuan kita tengok. Allah bayangkan besok anak aku ni kalau aku matilah. Dajai main, mereka kata Dajai nak main pula bulan depan tahun depan, 15 Ramadhan, bulan hari Jumaat, oh, jenuh pula. Siap beritahu, tu Dukhan nak berlaku 15 Ramadhan tahun depan. Pakat duduk susah hati belakang dah Tak tahulah macam mana lah Lepas tu makcik buat apa persiapan Satu makcik main jumpa saya Dia kata ustaz ustaz tahu tak 15 Ramadan tahun depan Tahun ni lah tahun 2020 Ramadan tahun ni Lagi 104 hari nak mari ni Lagi 100 hari nak main Ramadan Ustaz 15 Ramadan tu Akan datang dukhan Dan pada masa itulah Dajjal akan datang Macam-macam ya, Imam Mahdi lah saya kata saya tak tahu macam ni. Eh. Ustaz apa ni tak tahu. Oh sudah tuan-tuan. Nak saya tak tahu sungguh. Tu mak cik mengaji lama dah ustaz mak cik habaq dia kata nak mai tahun depan ni. Oh tak tahu saya pula. Lepas tu mak cik buat apa? Mak cik buat keluar habis lah duit ASB apa semua tabung haji buat keluar lah. Wak, apa siapa apa buat keluar? Ustaz tahu dah zaman tu orang tak pakai duit dah. Ha tu. Dia main sistem tukar barang. Hang ada berat aku ada tepung tukar. Sistem butter tukar. Jadi mak cik buat keluar semua duit, mak cik tukar dengan mah. Oh. Tu kalau mak cik kena rompak tu, agak-agak macam mana nak makan zaman tu. Dah elok-elok duk lambang buat keluar siapa? Buatnya kena rompak rumah terbakar macam mana? Ha tu ustaz tak tahu. Tak tahu macam mana pula. Mak cik dah buat dah belakang mak cik tu kubu bawah tanah. Oh store. Ni saya tak bohong tuan-tuan dalam masjid saya cakap. Dia kata dia buat store lah, simpan beras, biar hojat surau semua ada bubuh siap sedang. Lah. Dia bubuh tin megi apa semua sardin tin semua ada lah. kata kalau main, main senang lah. Ustaz makcik cakap macam tu. Ha cakap macam tu. Saya kata makcik, kalau dajal mai, yakjuk makjuk mai makcik Bukan mentah darah yang kita siapkan. Yang kita kena siapkan menghadapi fitnah dajal ialah iman. Bukan sediakan tin sadin Apa ni Ingatkan bila dah nak kiamat Tak fikir-fikir kedarah lah. Hak tu dulu ustaz dia cakap Itu duit makcik sebab pegang Ustaz tu pegang, ha, elok lah Ustaz tu pergi Mekah Dia jumpa orang 18 Hilang dari makcik tu Inilah apa nak jadi ni tuan-tuan Kuatkan iman Sebab cabaran kita makin lama makin dahsyat dulu kita bercakap tentang khawarij, kita bercakap ajaran sesat, guru Yahya guru Yahya sekarang tak main lah guru Yahya sekarang apa dia? liberalism, pluralism yang pemikiran ini lebih masuk dalam jiwa anak-anak kita jiwa abang-abang haji ni duduk di perlis ni ada matin duduk di perlis ni orang ikut sunnah belaka insyaallah tuan-tuan ni iman bagus ni nu hak tempat lain ni hak sekolah pun duk tak ada sekolah agama tak banyak asas agama tak ada mengaji agama tak ada pi kata pula anak masuk sekolah agama rakyat penat letih pagi sekolah kebangsaan masuk petang pula kapal apa lah, balalah susah buat ha ah, ni cabaran dia ni mah yang tak mengaji langsung bak agama ni Pagi-pagi mengaji sekolah international Petang-petang pula pergi menari ballet Malam-malam pergi belajar piano pula Haa ah, jenis ni tuan-tuan ni Yang hak kecil-kecil pergi masuk tadika macam-macam Tadika hak tak ada islamik ni Masuk sekolah rendah pula Sekolah hak tak ada hak agama pula mengajak Masuk sekolah menengah pula tak campur dengan agama Tuan-tuan orang macam ni bahaya ni Dia mari satu pahaman nama dia liberalism apa dia pahaman liberal? Bebas. Pahaman liberal tu apa? Bebas. Tak mau dikongkong, tak boleh terikat, kami tak mau diikat. Dia menganggap agama ni mengikat kebebasan dia. Dia menganggap kerajaan punya akta mengikat kebebasan dia. Dia menganggap ulama-ulama, tok-tok guru ni mengikat, menyekat kebebasan dia kami tak mau diikat, kami tak mau disekat, kami nak bebas. Maka ini dipanggil sebagai liberalism. Yang hari ini tuan-tuan boleh baca hari ini ada golongan yang minta supaya kerajaan membenarkan orang Islam murtad kerana itu adalah hak dia dengan Tuhan. Dia cakap sedap. Memanglah murtad tu tak dibenarkan. Salah ya. Eh. Tetapi eh, itu hak dia, itu hak dia dengan Tuhan So kenapa kita nak buat akta uh, Menyekat eh, uh, orang Islam daripada murtad eh? Itu hak dia dengan Tuhan Nampak eh? Aku sepak sat lagi dia ni tuan-tuan ha, Nak cakap-cakap lah dengan kepala-kepala sekali Inilah dia tuan-tuan yang dipanggil liberalism Yang begitu cantik gubahan dia yang begitu lunak intonasi dia. Yang hari ini dia bergerak dengan begitu cepat, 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 cepat. Berdasarkan kepada tiga keadaan. Tiga keadaan ini mereka bergerak sekarang. Yang pertamanya apa? Mereka bergerak atas dasar kebebasan. Bebas. Bebas. Dulu ada orang jual minuman. Jenama dia, jenama arak. Jenama dia, jenama arak. Botol pun macam botol arak. Dibuat pun dikelang arak. Botol-botol arak, nama-nama arak, dibuat di kelang arak. Cuma dia kata arak ni halal. Halal sebab tidak ada alkohol. Orang Islam bantah mengelirukan umat Islam menggalakkan umat Islam untuk minum arak ulama bantah bangun seorang pejuang hak asasi sampai bila orang agama nak menyekat kebebasan kita ya kami pun berpelajaran hentikanlah menyekat idea kami menyekat kami punya pahaman Sampai bila orang agama nak ajar kami ini haram itu haram ini halal. Oh ni dia tuan-tuan. Bukankah Allah Taala sebut dalam Quran fasalu ahlazik in kuntum la taalamun? Tanyalah pada orang yang tahu kalau kamu tidak tahu. Hari ini ulama-ulama orang tak tahu dah. Ulama-ulama orang tak mau tahu dah. Paksa apa ulama ni menyekat kebebasan kami. Tuan-tuan bayangkan hari ni ada orang yang ambil gambar berkahwin dekat kubur. Pergi duduk pusing dekat kubur. Bayangkan dekat jirat Kristian. Pakai baju pengantin. Buatnya jirat tu balik ke rumah, mampu yang hantu balik. Orang tak kisah dalam ni. Dulu ulama tegur lah, Jangan selfie dekat kubur Dia selfie dekat batu nisan Tok dia Hari raya Menziarahi pusara arwah Tok Semoga tenang di sana Buat peace lagi Buatnya Tok tu keluar jari ikut kubur Dia pun pergi Mau hang pula jadi Tok hang dalam kubur sekali pula Bila ulama tegur Ulama kena balik bila ulama kata tak sah lah buat macam ini, ulama kena balik. Bila jabatan agama pihak berkuasa agama kata tak boleh, mereka mendakwa pula ini hak kami. Apa masalahnya hak kami? Kami nak minum ke, kami nak pakai ini ke, kami nak buat ini ke, itu hak kami. Kami masih Islam. Dan apa yang kami nak buat itu adalah hak kami. Bayangkan tuan-tuan hari ini dengan alasan hak kami, hak saya. Saya nak buat apa sahaja pun, hangpa tak ada larangan. Sampai pada satu tahap dia nak murtad, itu adalah hak dia untuk murtad. Soalan kita kepada dia, kalau kamu kata hak nak murtad hak kamu, apa hak Allah pula? Apa hak Allah? kamu siapa buat? Ada kamu mampu buat kamu sendiri? Tak. Allah yang buat. Kalau Allah yang ciptakan kamu, maknanya kamu tak ada hak. Kamu tu adalah hak Allah. Maka bila kamu adalah hak Allah, ikutlah cakap Allah. Ulama, jabatan agama, majlis agama, mereka ini cuma menasihati kamu, membawa kamu ke arah kebaikan. Sebab siapa kamu nak ban, nak marah, nak saman dia orang pula? Kita tidak ada hak tuan-tuan. Hak kita adalah Allah yang punya. Ni mata saya ni belah kiri ni sampai la duk merah ni. Belah kanan putih, belah kiri merah menyala. Wayar putih. Ni wayar mata ni putih. Dok lap keluar darah, lap keluar darah. Besok baru nak pergi ni Senin baru nak pergi jumpa doktor balik. Kalau Allah kata tak sihat, tak sihat. Pekuk, duduk tengok dalam komputer. Yang ni putih, yang ni putih. Saya kata banyaknya wayar mata putih. Tak apa lagi ya doktor, dengan wayar otak putih sudah. Tak boleh ceramah lah. Kalau ni buta, tak apa lagi. Ya. Pakai topeng sebelah ni. Ustaz Lanun berceramah ni. Kalau dua-dua mata buta pun tak apa lagi lah. Ya. Janji mulut boleh cakap. Yang kita takut mulut tak boleh cakap. Mengucap pun tak boleh. Nak semayang tak boleh. Nak baca Quran tak boleh. Yang tu paling kita susah hati. Kalau kamu kata tu diri kamu ni. Kamu punya hak. Sembuhkan sendiri penyakit kamu. Kalau kamu kata diri kamu ni hak kamu punya sambung nyawa kamu kalau kamu nak mati. Kita tak boleh nak bagi nyawa pada diri kita. Habis tu kenapa kita kata ni hak saya nak murtad? Hak saya nak murtad ni hak saya. Ustaz apa masalah? Dia boleh angkat bau ni. Hak saya. Dia cakap macam tu tau. Dia angkat bau macam tu. Hak saya. Oh, saya bila diangkat bau tu setengah dua. Saya teringat dua bila dia angkat bau lagu tu. Pertama saya ingat Syahrul Khan. Kuch-kuch hota hai. Kuch-kuch hota hai. Tum paas aaye. Yu muskura Tumne na jaane kya. Sapne dikai. Lagu tu. Dia angkat bau. Satu lagi nu. Cerita lima puluh haramah ramad. Allah payung lah payung. Yang raja dia amat nispu. Ketipang payung. Jenis. Nujur empat belalang. Musam janggut. Tak percaya tengok tu, dia buat tu. Hari ni dia pun buat kat kita. Hak saya. Hak saya. Oh, sudah tuan-tuan. Saya nak jadi apa pun. Saya nak ikut agama apa, -apa pun. Hak saya. Ni hak saya. Saya nak semayang ke. Saya tak nak semayang ni. Hak saya. Subhanallah. Yang ni yang datang macam-macam tuan-tuan. Saya sebayang jadi ustaz ni lah Tak tahu nak habar Dulu saya ambil Tiga orang nak jumpa saya lah Ni saya tapih-tapih kan Tapih, -tapih macam-macam Ta orang Ada yang mai Bergaduh dengan kerani saya kat depan Saya tanya kerani bising -bising, Apa bising-bising apa Ada orang datuk Nak jumpa datuk Tapi tak ada temu janji Main Saya tak bagi Dia marah saya Orang komplain lah dia tak ada temu janji Yang tak ada temu janji tak boleh jumpa lagi Memang marah je Bawa lah sekejap Masuk masuk orang bawa, bawa, bawa Saya pun tanya dia Apa masalah bang Susah ya jumpa Ustaz Kasim ni Tak ada susah lah Kalau abang ikut temu janji senang Tak tangka pula nak, nak temu janji pula Malah kawan YB pula Aduh Okey bang Apa masalah bang Tak Ustaz saya nak tanya sikit ni Kenapa dia orang cakap saya bukan Imam Mahdi? Oh, sudah. Tak. kenapa dia orang cakap saya bukan Imam Mahdi? Saya kata dia ni putih wayar pula. Saya tanya ada ada orang cakap abang bukan Imam Mahdi. Kan ini masalah dia. Oh, ada orang cakap saya abang bukan Imam Mahdi. Itu masalah dia. Ustaz macam mana? Kalau lah saya kata abang bukan Imam Mahdi dia rimbuk saya pun nak Eh. Saya kata tengok pada dahi itu dahi tu luas. Imam Mahdi ni ciri dia dahi dia luas. Bulu kening tebal, hampir-hampir bercantum hidung mancung. Ciri tu ada pada abang tu ada. Dia tepuk meja tuan-tuan. Yang ni lah yang saya cari. Oh, sudah tuan-tuan. aku. Ha, inilah si teringat iklan jus Nusantara. Inilah dia. Ah, macam itulah tuan-tuan. Tiap-tiap hari iklan dalam radio. Abang asal mana? Cemo Oh, cemo Abang boleh cakap Arab? Tak boleh. Tang situ silap abang. Oh, Awak? Imam Mahdi, dia pandai cakap Arab. Abang tak pandai. Tang situlah abang bukan Imam Mahdi. Oh, dia panjang ho. Oh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mana saya bukan Imam Mahdi, Ustaz? Bukan? bukan sebab abang tak nak cakap Arab. Pi baliklah bang. Sampai sekarang saya berdoa ya Allah, janganlah dia masuk kelas bahasa Arab ya Allah, tuan, -tuan. Buat dia masuk kelas bahasa Arab Tuan depan dia mai pula. Ah, sudah tuan-tuan mampu kita. Apa pula alasan aku pula? Ni, kau suka dia, dia nak buat apa? Saya nak pakai apa ke? Saya nak buat apa ke? Hak saya. Sebab tu tuan-tuan tengok hari ni ada orang buka puasa dalam kuil, ada orang buka puasa dalam gereja, ada orang bertunang dalam kuil. Ku suka dia. Hak dia. Dia kata saya masih Islam. Cuma saya nak amalkan satu pahaman yang saya rasa benda tu betul pada saya dan tak mengacau orang lain. So saya buat. Ini nama dia liberal Macam-macam ajaran liberal yang sampai dah sekarang ni. Sampai pada satu tahap Dia mengatakan bahawa Dia nak kepada satu benda yang dipanggil kesamarataan Itu hak dia Saya perempuan Ustaz perempuan Betul? Correct? Correct, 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 correct. Saya okay, kata Okey, soalan saya kalau ustaz perempuan laki-laki saya perempuan dalam Islam sama ada hak kita sama so kenapa kami orang perempuan selalu diabaikan oleh orang laki-laki contoh kenapa kami tidak boleh menjadi imam sampai bila kami orang perempuan nak di anak tirikan kau perempuan dah sampai masanya kita bangun Yo, yo, lembut tuan. Bangun Makcik Leha, Opah Hanap Makcik Gayah, bangun Kami menuntut jawatan imam Opah Gayah pula Makcik Gayah bila pun tak apa Sekarang tuan-tuan, orang perempuan dah minta Hak sama dengan lelaki laki Kalau Ustaz Yusaini boleh jadi imam Kenapa Ustaz Zahra Gayah tak boleh jadi imam Ustaz Yusaini di Mesir Ustaz Zahra Gayah pun di Mesir Pun salah Ustazah Rogayah ni Johan mukim Qariah ni Ustaz Yunus tak Johan Nampak tak lebihnya Ustazah Rogayah di situ Bawa dalam mesyuarat masjid Kami menuntut hak imam wanita Pengurusi masjid kata Kita mengamalkan demokrasi Kita kena buat mesyuarat lah ha? Cabut undi lah ha? Ha? Macam ni, ha? Siapa yang menyokong Ustazah Rogayah jadi imam Sokong Siapa yang bantah? Bantah. Empat menyokong, enam membantah. Nasib baik eh. Buatnya enam menyokong, empat membantah. Lombol empat imam masjid. Imam Din, Imam Mahdi, Imam Zul, Imam Mahrugaya. Mampu ya tuan Dia, dia faham Kalau sebut hak Mesti sama rata Itu hak Maka sekarang sudah ada imam perempuan Nama dia Aminah Wadud Jemaah pula tidak beza Perempuan laki-laki Satu saf Sama rata Perempuan ada laki ada perempuan Satu saf Tidak ada beza Kita adalah sama rata Sekarang perempuan belakang Laki depan Tak adil Dah ada dah tuan-tuan Pahaman -tuan. liberal macam itu Sekarang di Afrika Selatan Sudah ada satu masjid Untuk orang gay Imam G Bilal G Depa ada masjid mereka sendiri tuan-tuan bayangkan masjid G Imam G Bagi salam belah kanan makmum tak bagi salam makmum tengok dia Ah sudah tuan-tuan Hai apa nak jadi ni tuan-tuan Ha Mak cik oi bukan maknanya bila mak cik tak leh jadi imam Allah letakkan mak cik second class adalah sebab Kalau lah makcik jadi imam Makmum pula lelaki Makmum tak rukuk Bila tu imam perempuan tu rukuk Tegak makmum Hak sebelah Hak sebelah makmum belak depan belakang imam tengok je Yang paling menyesal siapa? Hak ujung Jauh lah pula Ada Ada lah sebab makngah oh. Walaupun makngah tak boleh jadi imam Tapi Allah naikkan martabat makngah belah lain Pahala sama Jalan nak dapat tu lain Bukan maknanya dua-dua dapat Kalau gitu orang lelaki-lelaki pun menuntut juga hak Apa dia? Hak diberi mas kahwin mana boleh perempuan je dapat emas kahwin Kami pun nak hak kami Kami pun nak hak nafkah kami Bila bercerai bak, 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 bak. Kami pun nak juga Yang orang yang lelaki-lelaki tak minta hak Hak bersalin je. Kenapa perempuan saja yang bersalin Kenapa kami lelaki tidak bersalin Yang tu baklahum lah, tak minta tu Allah Ta'ala ni dia maha adil Sampai nak jadi imam pun minta Nak jadi qadi minta Nak ik minta Dengan alasan Human right Kesamarataan Hak kebebasan kami Ini nama dia liberal Yang kedua Asas kepada liberal itu apa? Personal Individual Personal Awak tak semayang? Tak saya tak semayang Itu hubungan saya dengan Tuhan tau Ada saya kacau awak ke saya tak semayang Saya tak puasa Saya tak semayang Saya kacau awak ke Tak adalah kacau Habis tu Awak tanya kepada saya Saya tak semayang tu Awak dah mengacau saya tau Dosa saya tak semayang Itu dosa personal Sekarang sudah timbul Satu pahaman liberal Nama dia dosa personal saya jumpa satu markah Kedai Tom Yam Bagi nombor telefon kat dia Dia pun bagi nombor telefon kat saya Dating Kemudian Pergi merendak dalam hotel Kunci pintu rapat-rapat Jangan tangkap saya Jangan buat apa-apa dengan saya Ini dosa personal ha? Kami tak campur orang ha? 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 Nampak tu Korang tak ada hak ketuk bilik kami ya. Ini hak personal Itu pahaman liberal tuan -tuan. Kamu tak semayang tu Personal Termasuklah pahaman yang disebut murtad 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 tu hubungan dia dengan Allah Jangan kacau dia Biarkan dia, dia nak murtad Itu hak dia Yang kita kena kacau Yang kita kena ambil tindakan Dia merompak Dia merogol dia menyamun dia mengacau orang ah ha, yang tu hak yang kita kena tangkap dia tapi kalau setakat dia tak tutup aurat jangan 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 jangan, itu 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 personal dia dengan tuhan ha? ha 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 dia dia tanya kita belah ha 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 habis tu kau nak letak di mana surah ali imran kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas ta'muru nabil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar di mana kena letak ayat tu Kamu adalah umat yang terbaik yang mencegah, yang menyuruh berbuat kebaikan, yang mencegah kemungkaran. Hari ini mengajak ke arah kebaikan ada, cegah kemungkaran dah tak boleh. Sebab sebab itu adalah hak personal. Kalau saya nak pakai seluar pendek, itu hak saya. Kalau saya nak pakai skirt, itu hak saya. Kalau saya perempuan, saya nak jadi nak jadi nak nak jadi jantan, itu hak saya. Kalau saya jantan, saya nak jadi perempuan Itu hak saya, jangan kacau eh? Ini hak saya, sekarang tuan-tuan Sebab itu orang tak ambil tindakan, itu hak dia Personal dia, nama dia Dosa personal Sebab itu tuan-tuan tengok hari ini pondan makin relax Pondan makin seronok, masing-masing ada IG lah. Pondan ada Facebook sekarang Tak malu-malu lagi dia mengaku yang dia dah tukar nama Mengaku yang dia dah buat operation Mengaku yang dia dah menjalani pembedahan Menjadi perempuan sepenuhnya Apa tindakan pada dia orang? Tak ada Ini hak Ini personal saya tau Saya tak kacau awak Saya operate guna duit saya sendiri Saya beli baju pun guna duit saya sendiri Saya buat kerja pun tak minta duit awak Saya tak kacau orang Saya hidup dengan dunia saya Saya bisnes alat kecantikan tau Eh? Kita pula dengar ada lalas kita pula beli apa benda produk awak jual apa benda? Kita pula beli produk dia tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan tengok hari ni orang yang macam tu bebas. Bebas. Dulu malu tuan-tuan. Pondan-pondan ni hanya keluar waktu malam dulu-dulu. Siang Ruslan, malam Rus. Duduk kat lorong-lorong gelap. Sekarang siang malam Rus. Siang malam Buat FB live lagi Ada orang tangkap dia? Tak ada Orang iktirah pula dia Ya Kita kena bagi lah ya, Mereka ni dan Sekarang ni mereka minta supaya ada tandas untuk dia orang Dan saya syorkan mereka gunakan tandas OKU lah ya. hey, ha, OKU apa dia orang tu kalau kejar kamu Dia tumbuk kamu kebah Tuan-tuan ingat pondan ni tak kuat Kita ni seorang Kita ni lelaki Lima orang Lima orang lelaki-lelaki Pondan lalu depan kita Lima orang jantan Bolehlah ngusik dia Wuih pondan Wuih bapuk Au aw, Au bapuk sebab, sebab kita lima Dia seorang Cuba dia lima Kita seorang tunduk kita. Di pondan tu pula ngorak kita. Ayah bang, gini tunduk antah. Berani yang seorang tu sound yang lima orang. Woi bapuk, woi bapuk. Dikejarnya kita tuan-tuan. Main. Demo tu atlet tu. Penumbuk jauh pada jangkauan kita lagi. Saya tahun-tahun ini 2020 ni saya akan bawa pondan-pondan pergi umrah. Harap tak ada apa-apa lah dekat imigresen tu tuan-tuan. Sebab hari tu bawa sekali imigresen tak nak cop. Nama laki tengok muka perempuan, tengok atas bawah, tengok atas bawah tu. Lala dia panggil Tok Syekh dia. Alah mampu lah dia panggil Tok Ketua dia pula pula. Dah sungguh. Tok Arab ni dia bukan tahu apa. Saya punya lama duk tunggu makcik. Dia kata apa kat makcik? Tak tahu dia suruh makcik tunggu sini. Makcik eh, orang semua naik pergi terbang Tinggal makcik kita berdua pergi Saya duduk tunggu dia Tak lepas Imigresen tak mau cop Nak balik Saya tak boleh tinggal dia Dia jemaah saya duduk tunggu dia Tak tahulah makcik oi oh, tinggal kita Tinggal kita berdua lah Teriak lah makcik tu Tu eh sama-sama makcik macam mana Alakazam makcik oi Setengah jam tunggu tuan-tuan Pegawai dia main dia tanya kat makcik tu Your name? Apa ustaz? Nama makcik kan? Ya yeah. Her name is Don Don? Ya yeah, Don Okay Jalan yeah. Makcik tu nama Don D-O-N Tu Arab tu pelik Apa kejadah nama kau Don tuan? -tuan? Setengah jam kena tahan Apa kejadah nama orang ni Don? Itu Arab Bayangkan tuan-tuan nanti Yang nama lelaki-lelaki Yang keluar perempuan Duduk begini depan dia tak ketakut tuan, tuan Saya nak bawa pondan ni memang tu kerja saya. Saya buat program dengan pondan cuma saya tak masuk dalam Facebook je sebab saya nak jaga aib dia orang. Dia orang berubah. Ada yang raya hak baru ni tuan-tuan tahun tu lepas ni mai pakai jubah. Pakai serban. Dada ada. Aduh. Abang oi. Tang dada tu mahal. Abang. Aduh. Orang macam mana ustaz? Benda dah ada pun ustaz. Nak buang tak ada duit kata dia. Lah ni abang buka serban abang tu, tutup dada ni. Tinggal kopi Eh. Pasal orang lelaki-lelaki abang we. Ustaz tak ustaz duk tengok lain macam dada ni Tutup tutup tutup. Nak kena operate tu di Thailand ni. Dia bubuh implant tuan-tuan. Ni dia potong ni halkom ni dia kikis Lah dia dah berhenti dah saya bagi modal kat dia dia berniaga mi kat ipung. Halkom ni dia kikis. Saya tanya dekat dia halkom kita macam mana mat? Dia kata macam tulang ayam goreng yang warna putih yang lembut tu. Itulah halkom lelaki. kikis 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 supaya nampak macam perempuan. Allah. Abang dekat api kikis Bodoh api kikis yang paling saya tak boleh lupa tuan-tuan, dia potong habis. Jadi perempuan penuh. Kemudian datang jumpa saya mengadu sakit. Sakit ustaz. Ya abang pergi buang tu pasal apa? Tak tahu sakit macam ini. Macam tu macam mana? Tak tahu tolong lah ustaz. Nak kencing sakit, nak tidur sakit, semua sakit. Kalau tahu sakit tak buat ustaz. Eh. Kan? Abang datang jumpa saya dah macam ini abang. Abang pun dah buang habis dah bang. Cuba bertanya tanya doktor tu kau ada disimpan lagi. Kalau ada boleh sambung bang saya cakap. Mana saya tahu dah nak tolong macam mana bang. Orang kita ni dah buat baru tanya. Ustaz pandai tak ubat asma? Tak, tak tahu bang. Oh, kalau ingat nak minta tolong ustaz lah, saya asma oh tak pandai bang, tak apa ha? ni nak tanya ustaz bolehkah makan anak tikus? yang merah tu ha? abang makan dah? dah, pasal apa makan? sinsir kata ubat semua berapa ekor? dua dua ekor telan? Dua. dua dah makan belum? dah, ha? dah tanya buat apa Abang makan macam mana? Dia kata anak tikus tu ambil buahlah roti gedenia, gulung-gulung gulung-gulung. Tu telan. Mak cik bayang, mak cik dia dia kunyah anak tikus tu jadi macam buah melaka. Merecik mu. Eh. Cubalah tanya dulu kita duk di perlis ni ulama banyak entah noh. Eh. Tanya dulu abang orang oh, yang mana saya Duk jumpa pondak ni 10 orang. Pondak nak main berdeklang kelang. Nak duduk di pondok saya 10 orang. Pikir lo. Mata saya ni kalau buta. Tak ada masalah. Penderma ramai. Daftar nama penerima organ. Mata. Belah kiri. Dapat mata perik. Mata sihat. Tuan-tuan kalau ada masalah mata. Pergi Singapura ubat di sana. Ada satu pakar mata di sana bagus nama dia Dr Ismadi. Bagus tuan-tuan. Kawan saya baru ni berubat sana, kasih selamat lega eloklah ha, celaklah ha. Pi bodoh pula, pi cucuk dengan kerpu pula. Hai, tuan-tuan, kawan saya di Johor dia derma tulang. Tulang ni dia derma. Dia mati, doktor ambil tulang dia bagi pada penerima tulang. Budak Tafis di Manjung Perak Aksiden motor Doktor ambil jantung dia Derma pada budak Cina di Ipoh Bayangkan Jantung orang mati boleh derma sini Canggih sekarang Ni dia pun buat kajian Boleh tak jantung beruk Derma pada jantung manusia Lah Satu reja Lah beruk duk sehati pula Duk atas <laughs> pokok nyimbang duk tiga orang mereka Naya kita Tak ada puas sakit kita pula tu, fikir tu. Bayang tuan-tuan 6 bulan lepas tukar jantung beruk, tuan-tuan ni duk atas pokok nyok. Kita pi ziarah dia kat Leha, mana Abang Bidin tu. Papa tukar jantung beruk tu dia lah dia lah, tak tahu tidur mu atas pokok. Buah pinggang kelihatan abang ada 100 ribu pergi tukar di China, India, kelihatan dapat buah pinggang baru. Tapi kalau abang potong benda tu Siapa nak derma abang Orang tak pernah derma benda tu Pas-pas potong Tapi cari penderma pula Pak Mat bagi kat saya Aku pun nak pakai Oh Faham-faham Tak faham Sudah tak. La ilaha illallah Ni Nama dia dosa personal saya nak jadi pondan ke? Saya nak jadi pelacur ke? Saya nak jadi gigolo ke? Saya nak buat gay ke? Itu hak saya na. Dosa saya seorang-seorang na. Sekarang dah diperkenalkan. Dosa ramai-ramai dengan dosa seorang-seorang. Dosa ramai-ramai kita tangkap. Dia mencuri, dia merompak, dia bunuh orang. Kalau dosa seorang-seorang, biar pergi kat dia. Tusa kacau dia. Ini nama dia liberalism. Yang ketiga dipanggil apa? Rational liberal pahaman liberal yang ketiga pahaman rasional dalam bahasa orang perlis ni tuan-tuan sesuai dengan kepala otak dia dia duk fikir guna kepala otak dia tu nama dia rasional Allah sebut dalam surah Ali Imran ayat 190 pada penciptaan langit ni saya duk tunjuk tangan tak ada kipas lah itu saya duk tunjuk tangan rupa kipas Itu tak putih tu kipas. Kipas hak duk pusing lagu tu. Allah kata Ali Imran 190 Sesungguhnya pada penciptaan langit, bumi, malam dan siang yang berganti adalah tanda-tanda bagi orang yang berfikir. Ulul albab orang yang berfikir. Piramli dia ubah tuan-tuan, dia kata Ahmad Albab. Ahmad pintu Albab bukan pintu Pintu bab Banyak pintu ni abuab Orang yang berfikir Lubbun Lubba Kalau banyak orang berfikir Ulul albab Albab tu bagus Orang yang berfikir 16 kali Allah sebut Ulul albab dalam Quran Fa'tabiru Fa ya ulil albab Ambillah iktibar Wahai orang yang berfikir 16 kali Allah kata berfikir Soalan dia Berfikir tentang apa Ustaz? Berfikir Mencari kebesaran Allah Melihat kebesaran Allah Dan kamu akan balik pada Allah Betapa hebatnya Allah SWT Fikir kebesaran Allah Hari ini orang tak fikir kebesaran Allah Yang dia fikir ialah syariat Maka dia takkan dapat Tak, tak, tak Soalan saya Ustaz Ya yeah. uh... Saya tak minta Allah ciptakan saya Saya tak minta pun Allah ciptakan saya Dan saya pun tak berikan keizinan pada Allah untuk menciptakan saya Tiba-tiba Allah ciptakan saya Kemudian kalau saya tak semayang Saya akan dimasukkan ke dalam neraka Soalan saya Kalau Allah tak ciptakan saya Saya tak wujud So saya tak masuk neraka Kenapa Allah ciptakan saya? Ui dahsyat tuan-tuan Soalan ni ditanya di mana? oleh seorang laki-laki daripada persatuan pencin persatuan pesara kaki tangan dok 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 DKL. saya tak pernah beri keizinan pada Allah untuk menciptakan saya kenapa Allah ciptakan saya kalau saya tak semayang saya masuk neraka ini soalan saya ui garangnya bang sebab tu saya tak suka mikrofon macam ni saya tak suka mikrofon macam ni saya suka mikrofon yang dipegang Supaya kalau ada soalan macam tu Senang saya balik benda dia tuan ni Dia boleh tanya Saya tak minta izin Allah tak minta izin untuk saya pun. Abang dari mana? Ampang Macam mana abang boleh sampai sini? Jalan lah Yalah. Abang, abang pakai wis ke? Wak wazir ke? Saya tak pakai wis pun setelah jalan Ada signboard semua jadi abang ikut jalan, abang ikut signboard sampai dak ke sini. Sampailah. Jadi kalau abang tak ikut signboard tu abang pergi mana? Entah, saya pun tak tahu pergi mana. Soalan saya pada abang. Allah ciptakan abang bukan? Ada. Allah nak ajak abang masuk syurga bukan? Ya. Kalau abang ikut signboard yang betul, jalan yang betul, insya-Allah abang pergi ke syurga. Kalau abang ikut jalan yang menyeleweng daripada syurga, Abang ikut jalan kiri Memang tak sampai syurga lah. Saya ni duduk di Ipoh Datang nak ceramah di Kuala Lumpur Nak masuk highway Kuala Lumpur kanan Alusta kiri Saya nak ke KL Saya masuk Alusta Memang tak sampai KL bang Bila tak sampai KL Saya sampai Alusta Apa Alusta ni? KL mana? Salah saya ke? Salah jalan bang? Salah ustaz lah yang ustaz ikut pergi Alustar tu buat apa? Okey, sekarang abang masuk neraka. Allah dah tunjuk jalan ke syurga, abang pilih ke neraka. Salah abang ke salah Allah? Allah dah hantar dah Nabi pimpin abang masuk syurga. Yang abang kata tolak Nabi, pergi ikut setan. Tu pasal Sekarang abang nak salahkan Allah ke? Ui, oh, nampak tak tuan-tuan? Dia guna kepala otak dia fikir syariat. Soalan saya Ustaz. Saya ada ijazah dalam bidang ni, uh -huh. Dan saya sekarang buat master dalam bidang ni, okey. Uh, soalan saya, Nabi Muhammad sekolah di mana? Itu saja soalan saya. Dia tanya Nabi Muhammad sekolah di mana? Itu saja soalan saya. Maksud kakak, kakak tanya kakak mengaji tinggi, Nabi Muhammad tak sekolah. So kenapa kak perlu ikut Nabi Muhammad? Akak ikut Nabi Muhammad tu sebab perintah Allah. Satu. Syariat kata ikut, ikut jangan banyak sami'na wa ata'na. Yang kedua. Akak mengaji dengan siapa? Akak mengaji dengan siapa? Prof. Prof mengaji dengan siapa? Tak tahulah prof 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 dia. Nabi Muhammad dia ambil wahyu daripada Jibril. Jibril tu ambil wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Soalan saya, siapakah profesor dalam dunia ni yang lebih alim daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Akak sakat mengaji peroh jabuk tu kak boleh tentu betul kak oi. Rupa-banyak peroh yang sesat. Nabi Muhammad ni mengaji dengan Jibril. Allamahu shadidul Nabi Muhammad ni ambil daripada Jibril. Jibril ni ambil langsung daripada Allah Taala. Apa perlu sijil lagi kalau Allah dah lantik Nabi Muhammad sebagai rasul? Apa kau ingat master akak ijazah akak tu lebih mahal daripada innaka laminal mursalin tilka ayatul lahi natluha alaikabil haq wa innaka laminal mursalin? Allah yang iktiraf. Akak ingat Nabi Muhammad tak ada tak pergi sekolah tu bodoh kan? Sifat nabi yang wajib pandai saya cakap. Fatan Orang tuan, tuan dia guna kepala otak Ni nama dia Ni nama dia Rational Dia guna rational dia Ikut suka hati dia Dia tak fikir dah tentang syariat Ni Allah kata yang ni Yang ni lah dah, Dia petikaikan syariat dah. Dia petikaikan syariat Kenapa kita ya perlu semayang pada hari Jumaat ya? Sedangkan hari Jumaat ini adalah hari bekerja jadi yang pertama sekali kesesakan jalur lintas akan berlaku Yang kedua mengganggu prestasi kerja dan hasil kerja kita sebab orang pergi semayang Jumaat Jadi kami, persatuan kami mencadangkan supaya kita menukar semayang Jumaat pada hari Ahad Sebab hari Ahad cuti Oh, nampak tak dia guna akal Tukar hari Jumaat, tukar hari ya. Ahad Orang yang Otak dia tak biul tuan-tuan, beti juga. Beti juga kata dia. Saya pernah jumpa satu perempuan. Dia datang daripada Arab. Orang Melayu kerja di Arab. Bila dia datang jumpa saya, susah ya cari sekolah Ustaz Kazim ni. Tak susah lah. Okeylah Ustaz. Saya ada dua soalan. Satu, Allah ada, ada. Soalan saya, saya tengok ustaz dalam YouTube, saya tengok ustaz dalam Facebook. Saya selalu ikut ceramah ustaz. Ustaz kata Allah ada, Allah ada, Allah ada. Saya terbang daripada sana ustaz sebab saya nak tengok ustaz. Saya tengok ustaz dalam YouTube dan sekarang ustaz depan saya. Maknanya ustaz ada. Ustaz ada, so saya nampak ustaz. Soalan saya Ustaz cakap Allah ada Ya Mana Allah Saya nak tengok Tunjuk kat saya Mana Allah Saya nak tengok Kalau ada Ada lah Saya nak tengok Allah ada kak Cuma kita tak nampak Dak Kalau ada Mana Saya nak tengok Tak apa Kak tenang dulu kak Kak dah gerak Minum dulu hilangkan dahaga akak tu dia berlanggah gitu betul mendera depan saya terima kasih dah dah tak dahaga dah dah akak boleh ya tunjuk kat saya dahaga akak tu mana boleh tunjuk eh tadi akak cakap setiap benda yang ada nampak dahaga ada tak ada mana tunjuk ah Ustaz ni apa? Ada ke nak tunjuk, nak tengok dahaga? Soalan tu jasa tanya pada akak Akak ni apa? Ada ke nak tengok Tuhan? Akak siapa? Ada benda yang ada Tapi kak tak nampak Contohnya apa? Dahaga Kak tak nampak Tapi ada Tapi kak merasainya Begitulah Tuhan Dia ada Tapi tak nampak Sebab? Sebab kita dengan Tuhan tak sama Kak dengan saya sama sebab tu kita boleh nampak. Kak dengan roh tak sama sebab tak nampak. Roh ada. Tapi tak tahu duk tak mana roh banyak. Tak nampak. Tuhan lagi kak laisa kamisli syai. Langsung dia tak sama dengan kita kak. Kalau kak nampak tu Allah. Ha tu dia Allah. Ha tu dia. Ha, tu, dia. tu dia tu dia tu dia. Tu bukan Allah kak. Allah mana boleh tu dia tu dia tu dia. Mana boleh macam itu? Kalau Allah macam itu, Allah dah jadi makhluk. Sebab itulah kita tak nampak Allah, sebab Allah tu Tuhan, kita makhluk. Tak boleh samakah. Kalau sama, maknanya dia makhluk. Sebab itulah kita tak nampak Tuhan. Okey. Saya boleh terima soalan kedua. Ustaz tahu apa yang berlaku pada saya? Tak tahu. Saya kena rogol. Oh ya. Yeah. Ustaz tahu tak, berapa umur, umur saya kena rogol. Tak tahu kita baru jumpa Kak saya tahu. Saya kena rogol umur 9 tahun. Sampai 15 tahun. Ustaz tahu tak siapa rogol saya? Tak tahu kak. Abang kandung saya. Ustaz selalu cakap, Allah maha penyayang, Allah maha mengasih. Kenapa Allah biarkan abang saya rogol saya? Ustaz cakap Allah maha pengasih. Kalau dia maha pengasih, kenapa Allah biarkan abang saya rogol saya? Allah ni ada Oh, sudah. Dia tanya, di mana pengasih Allah? Makcik-makcik, kalaulah dia tanya pada makcik. Makcik, saya kena rogol makcik Abang saya rogol saya Di mana kak Allah makcik? Makcik bayangkan makcik kena rogol Di mana Allah makcik? Agak-agak makcik jawab apa? Ya tak, ya juga ah, Sudah, Tuan-tuan <laughs> Dengan-dengan makcik, liberal sekali makcik Saya cakap Kak balik bila? Secuti seminggu boleh tak kak duduk dengan saya seminggu? Lima hari Kak duduk belajar di sekolah saya Kak belajar di pondok saya Nanti kak akan dapat jawapan Boleh tak? Boleh Kalau kak niat nak mencari Kak sabar Dia keluar daripada sekolah saya Pakai jubah, pakai tudung Saya datang pakai seluar jin Pakai singlet t-shirt Balik pakai jubah saya kata senang-senang datang lagi Ma'assalamah ilal liqa Apa jawapan yang saya bagi pada dia tuan-tuan Selama lima hari Jawapan dia Tuan-tuan jemput saya datang lagi sekali Saya akan ceritakan jawapan dia tuan-tuan kita mohon kepada Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala menyembuhkan guru kita Ustaz Yusaini mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan, kesabaran kepada beliau. Sekarang tuan-tuan ikut doa saya ni sama-sama dengan saya, saya nak ijazahkan doa ni tiap-tiap kali tuan-tuan nak berdoa, tuan-tuan baca zikir ni dan malam ni kita buat khusus untuk ustaz kita. Baik ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. العظيم الحليم لا اله الا الله رب العرش العظيم لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض wa rabbul arshil karim baik itulah zikirnya selepas habis karim tuan-tuan tadah tangan tuan-tuan berdoalah mengikut ajak tuan-tuan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain ya allah ya rahman tuhan yang maha gagah lagi yang maha perkasa tuhan yang mengkabulkan permintaan hamba-hambanya kepada mulah kami memohon kepada mulah kami beribadah kepada mulah kami memohon hajat kami ya Allah kami menadah tangan bermohon padamu sesungguhnya kami adalah insan-insan yang lemah insan-insan yang daif yang tidak ada daya dan upaya hanyalah engkau sahajalah yang maha berkuasa ya Allah engkaulah Tuhan yang berkuasa di seluruh alam ini ya Allah engkaulah Tuhan yang maha pengasih lagi maha menyayangi kami bermohon padamu Ya Allah Berikanlah kesembuhan kepada guru kami Ya Allah Berikanlah kesihatan yang baik kepadanya Ya Allah Sembuhkanlah dia daripada penyakitnya Ya Allah Berikanlah kesabaran kepada Ustaz Yusaini dan keluarganya Ya Allah Diberikan dia keafiatan daripada penyakitnya Diangkatkan kesusahannya Diringankan sakitnya Ya Allah Dan sembuh seperti sedia kala Ya Allah Ya Allah, Ya Rahman, terimalah doa kami, Ya Allah Makbulkanlah permintaan kami, Ya Allah Mudah-mudahan kau makbulkanlah permintaan kami ini, Ya Rahman Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin Saya minta maaf jika terkasar bahasa wa billahi taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh